Tapi satu jawapan yang saya tak mampu jawab sampai hari ini tentang Burak. Dan saya sentiasa sebutkan benda ni kepada orang. Moga-moga satu masa saya dapat jawapan dia. Macam ni. Sebelum legenda Burak dalam Israq dan Mi'raj kita tahu, sebelum Islam dah ada tamadun-tamadun yang besar, agama-agama lain yang lebih awal. Terutama cerita mitos tentang binatang bersayap yang ada sayap terbang. Dalam agama Yahudi dan agama Kristian, ada binatang yang nama Sherut. Binatang yang nama Sherut dalam The Book of Ezekiel ada sebut Sherut. Fasal ke-9 ayat yang ketiga. Dalam The Book of Genesis sekali lagi Sherut disebut, fasal ke-3 ayat yang ke-12. Sherut ni ada yang sebut sampai 4 macam. Kepala berulang ada sayap, kepala orang ada sayap, kepala singa ada sayap, kepala lembu ada sayap. Ada kata dia ni sejenis malaikat yang lebih tinggi daripada Gabriel. Gabriel ni siapa? Jibril. Dia ni malaikat-malaikat penanggung arash, Sherut. Dan gambaran Sherut ni duduk atas the Ark of Covenant. Apa dia Ark of Covenant? Peti tabut sakinah. Peti tabut sakinah orang Yahudi hak hilang tu kan, atas peti tu ada tak? Macam orang bersayap, duduk saling hadapan. Nah, itulah gambaran Sherut. Ada kata binatang, ada kata malaikat. Biarlah, maksudnya legenda dan mitos binatang ni, kepala binatang ada sayap terbang, dah ada lebih awal. Dalam tamadun Mesopotamia ada binatang Lamassu, kepala lembu, telinga lembu, tubuh muka orang, tubuh lembu bersayap, boleh terbang, ada. Dalam legenda Yunani ada kuda Pegasus. Dalam banyak-banyak kuda Pegasus lah yang hampir sama dengan Burak. Kuda Pegasus pun putih, cuma Burak sayap duduk di mana? Duduk di paha. Kuda Pegasus duduk atas belakang ni dia punya sayap, cuma lebih. Pegasus ada apa? Ada tajam kat depan bukan? Kita panggil kuda unicorn. Orang hak zaman hak lebih tua pada saya dulu, budak ke apa dah, nama Hazelin Snow, ingat tak? Siapa ingat Hazelin Snow? Pakcik tak ingat? Siapa ingat? Ada satu bedak ke jenis macam deodoran ke, Hazelin Snow tu ada gambar kuda tu kan? Kau seorang pun tak ingat Hazelin Snow ni. Kutikura ingat? Kutikura Kutikura pun tak ingat. Hak bedak kopi merah tu. Bedak kopi merah. Pakcik ingat kot bedak kopi merah. Bedak gatal anak nak kecil. Ha. Mengembalikan nostalgia dah. Baik. Selalunya ada dalam apa? Kulit album kromok kan? Ha, album kromok mesti dia tak tinggal kuda unicorn ni. Apa saja album. Okey. Kuda Pegasus ni dia ada dua riwayat. Satu riwayat dia adalah milik Zeus. Siapa Zeus? Tuhan orang Yunani, Zeus. Satu hari Zeus ni turun ke bumi, dia terpikat dengan wanita cantik. Tuhan turun ke bumi tengok perempuan cantik, terpikat, berzina dengan perempuan tu, lahir anak luar nikah nama Perseus. Perseus ni anak luar nikah Zeus. Zeus naik atas. Satu hari ada makhluk jahat nama Medusa. Medusa ni watak perempuan, atas rambut dia ni ada ulat banyak. Tu Medusa. Kalau dalam kita Nusantara, nyi roro blorong lah. Betul? Nyi roro blorong ada rambut. Anak angkat, anak murid kepada nyi roro kidol, Ratu Laut Selatan tu. Kau tak kenal? Ada orang Jawa sini, orang Indon. Tahu kan? Jadi Perseus guna kuda Pegasus pi bunuh Medusa. Satu lagi Bellerophon. Bellerophon ni ketua admiral bagi Zeus, nak bunuh binatang nama Chimera. Chimera ni suka makan orang. Turun ke bumi duk makan orang. Jadi Bellerophon guna Pegasus nak bunuh Chimera. Tu hal tu. Kuda Griffin Yunani. Rusa terbang Santa Claus. Semua orang tahu. Yang jadi isu macam ni. Bila semua mitos tadi diajukan pada kita, kita sebut semua benda tu tahyul, mitos, legenda, khurafat, fairy tale. Tapi bila untuk Burak kita nak suruh orang percaya, percaya, nak suruh percaya, orang pun akan kata benda sama. Buruk mana bukti? Fairy tale, buruk tahyul, buruk khurafat. Jadi tuan-tuan, ada tak jawapan untuk bantu saya nak membenarkan hak kita, nak menolak hak mereka? Susah ke senang? Oh, tang agama kami, legenda kami, hang nak kata fairy tale macam-macam. Bila tang buruk nak suruh beriman, nak suruh percaya. Sama je, mana bukti buruk, mana gambar buruk, mana lakaran buruk, mana imajinasi buruk. Sama saja. Nak jawab macam mana tuan-tuan? Nak jawab macam mana? Agak payah kan? Memang payah, saya tak ada jawapan. Tapi saya cuba cerita benda ni, harap-harap adalah Allah hantar siapa-siapa untuk pecahkan isu ni. Saya tak nak jawab, memang payah, sebab benda ni tak berlaku depan mata. Hatta sahabat pun hak hidup zaman Nabi dipertontonkan buruk, dilihat buruk, ditengokkan buruk, tak ada. Jadi kita tak boleh nak. Sebab tu kata ni Kak Abu Bakar lah, sinilah, marilah lagu mana buruk aku percaya. Tapi yang jadi payah orang belah sana lah, nak suruh kami percaya hak-hang, hak kami kamu tolak, hak kami macam-macam, hak-hang lah hak betul. Biarlah tu. Nak tahu beza kualiti, mutu dan value antara Jibril dengan Burak? Burak ni Israq sekali dengan Mi'raj ke Israq saja? Israq saja je. Lepas tu tambah time Mi'raj tak bawa Burak. Ini menunjukkan kualiti kelajuan Burak tak mampu nak capai dalam proses Mi'raj. Hanya Jibril dengan Nabi saja. Hak tadilah fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa sana. Burak di bawahnya. Burak tambak kat mana? Tembok Burak kan. Hari ni di mana tembok Burak tu? Duk mana tembok Burak tempat Nabi tambak tu? Tembok Burak ni dia duduk sebelah barat Masjidil Aqsa. Di sebelah selatan dia ada Babul Magharibah. Di sebelah utara dia ada Madrasah Tangkaziyah, Mahkamah Syariah. Dia duduk situ. Sebenarnya tempat Nabi tambak buruk itulah hari ini dikenali sebagai Welling Wall, tembok menangis, tembok ratapan. Yang dulu dia milik orang Islam, dan ini dah jadi milik orang Yahudi. Dulu masa penguasaan Islam atas toleransi agama, penguasa-penguasa Islam bagi kelonggaran orang Yahudi pi situ, sebab dia dakwa di situ ada sisa-sisa saki-baki bangunan kuil mereka yang runtuh buat kali kedua. Dulu kan Israel kena serang banyak, Assyrian Empire serang, Buktan serang, Maharaja Nero dari Firaun Mesir serang, Maharaja Nero daripada Yunani serang, hancur. Jadi mereka dakwa tembok ratapan tu adalah sisa-sisa daripada kuil runtuhan mereka buat kali yang kedua pada zaman Herodes. Jadi di situlah Nabi tambak buruk. Sebab tu mula-mula pi situ saja untuk mereka kenang, mereka ingat. Lepas tu dia buat perangai lah Yahudi ni. Tak cukup dengan pi saja, mereka bawa trompet siap pula. Pi duk peng situ, duk main hak tu, duk main hak ni, marahlah orang Islam. Maka berlaku revolusi. Kalau kita baca sejarah, revolusi Burak berlaku 1929 di Palestin. Bukan revolusi bersenjata, revolusi tu revolusi ni, revolusi Burak. Sebab kes ni berlaku di tembok Burak. Marah sebab orang Yahudi duk bawa alat macam-macam dah, menambah-nambah dah, duk buat ritual kat situ. Jadi penangguhan pengyahudian kawasan tu terhenti sampailah 1967, baru mereka bantai balik. Pop Kristian yang pertama hapi berdoa di situ 2000 Pop Yohanes John Paul II lah. Pop sebelum ni tak pernah sampai. Hak first John Paul II tahun 2000, dan dia minta maaf kepada Yahudi kerana zaman Kristian memerintah dulu banyak melakukan pembantaian terhadap orang-orang Yahudi. Sebelum naik Mi'raj tu, hak Nabi Israq tu, Nabi ada berhenti mana-mana tak? Nabi ada berhenti mana-mana tak? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa tu ada berhenti tak? Hani khilaf. Kalau hak berhenti tu ada cuma satu hadis dalam hadis Imam Nasai. Cuma Imam Nasai sendiri pun diperselisihkan, sebab ada salah seorang perawi dia tu, Amru bin Hisham tu dipermasalahkan. Memang ada cerita Nabi berhenti di mana? Di Bumi Taibah, tempat dia bakal berhijrah. berhenti di Bukit Tursina, tempat munajat Nabi Musa, berhenti di Bait Laham, tempat lahirnya Nabi Isa. Tapi kalau kita perhati tiga tu, dia adalah komponen utama agama Samawi. Bumi Taibah cukup sinonim dengan Islam Nabi Muhammad, Bukit Tursina cukup sinonim dengan keyahudian Nabi Allah Musa, dan Baitul Laham cukup sinonim dengan kenasronian Nabi Allah Isa. Tiga agama Musa.